Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Selawat serta salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah sekali lagi kita bersyukur dan kita mengingatkan diri kita agar senantiasa menghargai waktu yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita, di mana kita berada pada 10 awal Zulhijjah, hari yang ketiga dari 10 awal, yang merupakan hari antara hari-hari yang terbaik dalam setahun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Baik, hari ini kita akan sambung bicara kita tentang kitab Talbis Iblis. Talbis Iblis, yang mana pada baru ni kita berhenti sekejap, atau kita berhenti pada kritik atas para ulama yang sempurna ilmunya. Talbis Iblis atas ulama yang sempurna ilmunya. Kita dah baca tentang talbis Iblis terhadap ulama hadis, talbis Iblis terhadap ahli Quran, talbis Iblis terhadap ulama fiqh, talbis Iblis kepada ahli bahasa yang sibuk dengan syair. Kemudian ada orang yang memang Masya Allah hebat, semua sekali terkumpul padanya, orang yang tinggi ilmunya, masih lagi tidak terlepas dari talbis. Apatah lagi kita yang tidak ulama ni lagilah ni, agar Allah Subhanahu Wa Taala menyibukkan kita dengan ilmu. Tapi itulah macam-macam ujian di zaman kita ni. So kita baca tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, kita undur balik sedikit, walaupun kita dah baca, tapi kita undur balik sedikit pintas lalu supaya kita dapat gambaran penuhnya apa yang dimaksudkan oleh Ibnul Jauzi dalam perbahasan ini, insya-Allah. Baik, talbis Iblis atas ulama yang sempurna ilmunya. Ibnul Jauzi mengatakan ada sejumlah orang yang mempunyai semangat tinggi terhingga berhasil menguasai berbagai disiplin ilmu syariat seperti ilmu Quran, hadis, fiqh dan juga sastra bahasa. Terhadap orang-orang yang seperti inilah Iblis datang dengan tipu muslihatnya yang sama, sehingga ia membuat diri mereka menilai diri mereka sendiri sebagai orang besar. Dia tak boleh tipu dari kekurangan, dia tipu dari kesempurnaan. Yang ni kita bimbang. Kerana sudah mendapatkan berbagai ilmu syariat dan boleh memberi manfaat kepada orang lain. Di antara mereka juga ada yang terpikat oleh tipu daya Iblis sebab kelelahannya yang panjang dalam menuntut ilmu. Terhadap orang yang demikian, Iblis pun membayangkan indahnya kesenangan hidup di matanya. Jadi ada yang dulu waktu nak belajar susah sampai akhirnya Iblis tipu dia dengan kesenangan yang dia dapat dengan menuntut ilmu. Okey. Iblis kemudian berbisik kepadanya, mau sampai kapan kau akan bersusah seperti ini? Istirahatlah. Jadi dia pun dah kata ngaji hebat, akhirnya Iblis kata, rehatlah, kamu dah banyak ada ilmu. Biarkanlah jiwamu merasakan kesenangan. Sungguh kalaupun kamu terjatuh dalam kesalahan, ilmumu akan menepiskan hukuman atas dirimu. Iblis juga menjelaskan keutamaan yang dimiliki ulama kepadanya. Jika hamba Allah tidak mendapat pertolongannya dan mau menerima tipu daya Iblis ini, maka dia akan celaka. Kalau tidak kerana Allah yang bantu kita dalam masalah ni, celakalah kita. Pasal apa tipu daya dia? Ialah orang yang hebat ilmu. Yang kita bimbang kita ni, Quran pun tak mantap, hadis pun tak mantap, fiqh pun tak mantap, bahasa pun tak mantap. Tapi kena tipu dulu siang hari lagi. Tipu macam mana?
Hak tak mantap ni ditipu rasa mantap. Itu lagi. Ditipu di siang hari. Tak ada apa-apa tapi ditipu. Macam orang kata biar apa-apa asal bergaya. Kita ni tak ada ilmu tapi dia punya gaya dia tu macam orang ada ilmu. Lepas tu ditambah pula dengan kesombongan di atas gaya yang tidak ada asasnya. Yang tu lagilah bahaya. Okey. Namun apabila dia diberi taufik untuk melawan tipu daya iblis itu, sepatutnya dia berseru kepada musuh Allah ini. Jawapan untukmu ada 3. Pertama, para ulama diberi keutamaan kerana ilmu. Orang muliakan kita sebab ilmu. Namun apabila tidak diamalkan, ilmu tersebut tidak ada gunanya sedikit pun. Jadi orang muliakan kita sebab ilmu. Tiba-tiba kalau kita tak beramal dengan ilmu, habis lah. Tak ada maknanya bagi kita. Itu jawapan pertama kepada iblis. Maka jangan tinggalkan ilmu, jangan tinggalkan amal tu. Orang muliakan kita, orang muliakan ulama sebab ilmu. Di saat ulama meninggalkan ilmunya, maka dia sendiri telah hilang kemuliaan. Seperti orang yang menghimpun dan memberikan makanan kepada orang-orang yang lapar, tapi dia sendiri tidak ikut makanan sehingga tidak berguna dalam menghilangkan rasa laparnya. Jadi orang lain yang untung daripada makanan kita. Kita tak ada untung sikit abuk, rugi kita. Jangan ditipu oleh iblis. Allahu Akbar. Semoga Allah menyelamatkan kita. Yang kedua, kena kata kepada iblis, aku harus menentangmu kerana mengingat celaan atas orang yang tidak mengamalkan ilmu. Misalnya kisah Nabi SAW mengenai seorang lelaki yang dicampakkan ke dalam neraka yang ususnya terburai. Dia mengakui, aku mengajak kepada kebaikan tapi aku sendiri tidak melakukannya. Aku melarang dari kemungkaran namun aku sendiri melakukannya. Allahu Akbar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baik. Abu Darda berkata 1 kali celakalah orang yang tidak tahu, dan dia berkata 7 kali celakalah orang yang tahu dan dia berilmu tapi dia tidak mengamalkan ilmunya. Allahul Musta'an. Jadi kena kata kepada iblis, di saat kita ni ada ilmu tapi tak beramal, kita kena kata bahawa jangan elakkan berlindung dengan Allah daripada tipu daya iblis. Sebab kita kena ingat bahawa orang yang berilmu tidak mengamalkannya lagi berat daripada orang yang tidak berilmu. Yang ketiga, kena kata kepada iblis, aku mengingat hukuman untuk orang berilmu yang celaka kerana tidak mengamalkannya seperti kamu wahai iblis. Jadi kena lawan iblis, kena kuatkan diri untuk lawan. Kadang-kadang kita ni seperti dibelenggu, lemah kita seperti dibelenggu dengan ikatan dia. Nak beramal tapi tak mampu, nak beramal tapi tak mampu. Minta dengan Allah, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, orang yang ada ilmu tapi tidak mengamalkannya kamathalil himari yahmilu asfara. Allahu Akbar. Kritik atas para ulama yang sempurna ilmunya. Di sisi lain, iblis melancarkan talbis kepada sebahagian ulama yang mumpun di bidang ilmu dan pengamalannya. Kemudian ada pula ulama yang hebat ilmu tapi tak beramal. Kemudian dia datang pula pada ulama yang ilmunya mantap, amal pun hebat. Tuan-tuan, apa jalan kita nak selamat? Dia datang semua. Orang yang hebat ilmu tak hebat amal, dia tipulah. Kemudian orang yang hebat ilmu, hebat amal, datang lagi dia. Iblis menggoda mereka untuk menyombongkan diri di atas ilmu yang dimiliki. Dengki kepada kawan seprofesi, maknanya rakan sepengajian, sejawatan, sepengajian lah. Dan bersikap riak semata-mata mencari kedudukan duniawi di mata manusia. Dia tipu kot tu pula. Terkadang mereka iblis menunjukkan kepada mereka bahawa semua itu, yakni sombong, dengki dan riak adalah hak mereka. Terkadang juga iblis menguatkan perasaan suka terhadap semua itu dalam jiwa, sehingga tidak akan meninggalkannya meski mereka tahu bahawa yang demikian itu salah. Tahu dah salah tapi Allahu Akbar. Macam mana kita mohon kepada Allah bantuan darinya. Tapi mohon dah begitu, makna kita kena minta lagi banyak-banyak kan. Kawal diri kita.
Cara mengatasi talbis iblis ini bagi seorang yang diberi taufik oleh Allah adalah dengan memperhatikan dosa sifat sombong, dengki dan riak ini. Selain itu dengan memberitahukan kepada diri sendiri bahawa ilmu tidaklah dapat menolak kesan buruk dari semua perbuatan ini. Kena kata bahawa ilmu tidak dapat menolak. Kalau sekadar ilmu tak dapat menolak. Berlipat gandanya azab tidak lain kerana berlipat gandanya alasan untuk menjatuhkan azab itu. Dibimbangkan bukan sekadar ilmu dapat menolak, tapi malah ilmu melipat gandakan azab. Kita bimbang, oh kita ada ilmu tak apa, nanti siapa? Ada orang kata, ustaz tak apalah, moga dia tahu dia ada ilmu. Jangan, kadang-kadang di saat kita sangka ilmu yang ada pada kita membantu, rupa-rupanya ilmu itu melipat gandakan azab. Quran ni sama ada tak menjadi hujah untuk kita, dia menjadi hujah yang mendakwa kita. Cara selanjutnya adalah dengan mengkaji perjalanan hidup para ulama terdahulu, yakni salafus salih, yakni orang-orang sahabat, tabi'in dan tabi'in. Kerana siapa pun yang menyemak perjalanan hidup mereka yang mengamalkan ilmunya, nescaya ia akan memandang dirinya hina sehingga tidak mungkin bersikap sombong. Kita rasa kita hebat bila baca sirah sahabat, Allahu Akbar. Bila baca sirah tabi'in lagi hebat, masya-Allah. Para ulama dulu, para sahabat dekat dengan Nabi, tapi dalam beramal menundukkan diri. Jadi kalau kita sombong sebenarnya kita ni nak dibanding hujung kuku mereka pun tak padan. Siapa yang benar-benar mengenal Allah, dia tidak akan berbuat riak, dan siapa saja yang menyadari berlakunya takdir Allah sesuai dengan kehendaknya, tidak akan mempunyai sifat dengki terhadap orang lain. Termasuk talbis iblis. Jadi setelah daripada dia datangkan sombong, riak, dengki itu, termasuk talbis iblis. Terkadang iblis masuk ke dalam barisan para ulama ini dengan syubhat yang unik. Syubhat yang unik. Macam mana unik tu? Dia ilmu, kemudian masuk dengan kesombongan, lepas tu dia tipu kesombongan tersebut sebagai bukan kesombongan. Iblis berkata, pencarian kalian terhadap darjat tinggi bukanlah sebuah kesombongan, kerana kalian merupakan para pengawal syariat. Kalian hendak menegakkan kemuliaan agama dan melawan para ahli bid'ah. Kata-kata nan pedas yang kalian lontarkan atas orang-orang yang dengki itu adalah bentuk dari kemarahan kerana membela agama Allah. Jadi kesombongan tu dia kata sebenarnya tu bukan sombong, tu wajar. Kerana itulah sepatutnya orang-orang yang menjaga agama Allah ni cakap. Bukankah orang-orang yang dengki itu telah mencela orang-orang yang melaksanakan ajaran agama? Apa yang kalian sangka riak, sebenarnya ia bukan riak. Sebab siapa pun dari kalian yang berpura-pura khusyuk dan menangis, pastilah dia akan menjadi ikutan banyak orang. Sama saja dengan jumlah pesakit yang mematuhi pantangan doktor, dia jauh lebih besar dari jumlah mereka yang memahami penjelasannya. Jadi banyak orang yang ikut je pantang, tapi tak tahu pun apa sebenarnya yang dimaksudkan. Jadi begitulah dia kata dengan agama. Banyak orang ni dia tak tahu, dia sangka itu adalah sombong, sebenarnya dia bukan kesombongan. Dia bukan kesombongan. Cara menyadari talbis iblis. Jadi dia ditipu. Sombong tu tidak dianggap sombong, malah dia kata ini adalah wajar kerana kamu orang agama. Takkanlah orang boleh kata orang agama macam tu. Dia kata kat kamu tu sebenarnya dia tomah agama. Jadi bila kamu lawan tu bukan kerana sombong, tapi kerana mempertahankan agama. Nampak? Cara menyadari talbis iblis tersebut adalah dengan mengerti keadaan berikut. Seandainya seseorang menyombongkan diri pada orang lain dengan niat meraih posisi yang lebih tinggi dari kedudukan orang yang lain itu dalam majlis,
atau ada orang berhasad yang mengunjingkan orang lain, maka si alim itu tidak marah kerana kemaksiatan tersebut, sebagai halnya dia marah untuk kepentingan peribadi, meskipun orang yang diguncingkan tadi pengawal syariat. Padahal seterusnya seharusnya orang yang berilmu tidak marah dengan kaitannya dengan kepentingan peribadi. Sebaliknya untuk kepentingan ilmu dia seharusnya marah. Dia gini, maksudnya panjang ayat ni. Kalau ada tiba-tiba orang alim lain yang dihina, maka sepatutnya dia marah. Tiba-tiba waktu orang alim lain dihina atau diremehkan, dianjing-anjingkan atau diperlekehkan dalam majlis, kalau dia tak marah, maknanya bila orang hina dia marah. Bila orang hina orang alim lain dia tak marah, bererti dia marah tu kerana diri dia. Sepatutnya kalau dia mempertahankan agama, mana-mana orang alim yang dihina, dia akan rasa marah. Sebab apa? Kerana dia sayang kepada agamanya. Sekarang ni sebagai contoh kita kata, kadang-kadang orang sangka dia membantah sesuatu kerana agama. Tapi kalau orang betul-betul bawa Al-Quran, bawa sunnah dihina, dia tak rasa apa-apa. Tapi bila geng dia walaupun bawa hadis palsu buat apa, dia pun dia rasa marah. Berarti dia marah kerana geng dia, bukan dia marah kerana agama. Sebab bila agama dihina dia tak marah. So kalau kita tengok macam tu, begitulah juga dalam sifat individu. Kalau individu tu waktu orang menghina dia marah dan dia menyombongkan dia kata aku marah disebabkan agama. Tiba-tiba pada orang lain, di saat ulama lain yang benar juga dihina, dia tak cemburu dan tidak marah. Ketahuilah di saat itu dia sedang marah untuk dirinya sendiri. Boleh faham? Adapun riak, dia kata. So, adapun riak, sungguh tidak ada alasan bagi siapa pun untuk menunjukkan sikap ini. Tidak boleh menjadikannya sarana dalam menganjurkan kebaikan kepada orang lain. Tak boleh jadi alasan. Kita riak ni sebab nak tunjuk ke orang lain supaya orang lain buat baik juga. Dia ni buat baik, kemudian dia tak apalah tunjuk ke orang. Kerana kamu nak tunjuk orang tu supaya orang lain pun boleh buat amal. Kamu pergi semayang depan-depan orang supaya orang lain boleh ikut kamu. Jadi dia alasan tak aku buat tadi bukan riak, sebab aku nak buat tu nak ajak orang beribadat. Kadang-kadang contoh kita kata hari ni ada beberapa keadaan kita suka, kita kata zaman law ni tak boleh kita buat ibadat ni, kita buat kebaikan kita kena tunjuk ke orang. Bukan sebab kita nak sohu-sohu, bukan kita, tapi sebab inilah cara kita berdakwah kepada orang. Nampak tak? Betul, tapi hati kita macam mana? Berapa ramai orang hari ni bila dia pergi sedekah infak dia tunjuk kan? Sebenarnya dia kata kita sekarang ni bukan nak tunjuk, tapi inilah kerana memang budaya laporan kita kena tunjuk. Orang infak nak tengok kawan-kawan kita. Lepas tu bila kita tunjuk ke orang, nanti tambah lagi orang lain pun kita menggalakkan orang lain untuk buat infak benda yang sama. Betul tak? Betul. Tapi hati kita macam mana? Kita kena ingat, di situlah kadang-kadang kita tengok orang beramal sama je, tapi hati siapa yang tahu? Kadang-kadang kita tak sedar, kita sangka kita ikhlas, kita sangka kita tak riak, kita sangka kita buat tu untuk mengajak orang lain buat baik. Tapi iblis datang, dia campak perasaan riak sedikit sehingga kita rasa lalu kalau orang tak puji kita rasa tak senang. Kalau orang tak sebut kita rasa takkan dia tak tengok aku buat hari tu. Contohlah kita kata engkau tak buat ke hari tu program-program bantu orang susah ni, contohlah kita katalah. Dia ke dalam hati, takkan dia tak tengok, tak tahu ke aku. Iblis datang, dia campak. Orang alim macam tu juga. Dia hebat ilmu dia,
dia sifat dia tunjukkan amalan dia kat tu, tunjuk kepada orang-orang amalan kat ni. Kemudian dengan hujah dia kata itu sebenarnya bukan riak, tapi tujuan nak mengajak orang lain buat amal. Tapi kita bimbang, ulama dia sangat bimbang, takut-takut iblis datang dia tuis sikit. Kita bimbang daripada amalan yang rosak. Okey. Tidak boleh dijadikan alasan untuk ajak orang. Ayub As-Sikhtiyani ketika menyampaikan sebuah hadis, hatinya tiba-tiba melunak dan kemudian dia mengusap wajah dia. Mengusap wajah dia. Dia kata alangkah beratnya demam ini. Maknanya dia rasa dia menangis tu sebab dia demam. Dia tunjuk bahawa tak nak tunjuk bahawa dia menangis kerana baca hadis, tapi dia tunjuk sebab dia demam. Dia kata Allah hari ni demam berat pula hari ni, aduh Allah. Sebab dia nak jaga hati dia, bukan sebab orang lain. Sesungguhnya seluruh amal bergantung pada niatnya, dan orang yang kritis pasti menyadari hakikat ini. Tidaklah sedikit orang yang mendiamkan gunjingan terhadap kaum muslimin. Bahkan ketika kaum muslimin digunjingkan, yakni dihina, direndah-rendahkan di hadapan dirinya, dia justru merasa senang. Dia senang pula tengok orang Islam yang lain dihina di hadapan dia. Maka dia ikut memikul dosa kerana 3 alasan. Okey. Pertama, kerana dia merasa senang. Sikap rasa okey tu salah dah. Macam mana dia boleh rasa okey di saat orang Islam atau ulama lain dihina? Pasal sedangkan orang itu adalah orang yang memperjuangkan Al-Quran dan juga As-Sunnah sebagai contoh. Okey. Sungguh perasaan senang ini muncul akibat adanya kemaksiatan ghibah dari pihak pengunjing. Yang kedua, kerana sikap dia yang biasa-biasa saja. Manakala kaum muslimin dicela ataupun digunjingkan, maknanya dihina. Sikap dia rasa, satu dia rasa tenang, tu rasa. Yang kedua dia pun buat relax biasa-biasa je. Yang ketiga kerana dia tidak berani mengingkari tindakan ghibah tersebut. Iblis pun kembali melancarkan talbisnya kepada para ulama yang sempurna ilmunya. Ini yang seterusnya. Dengan mendorong mereka bangun malam untuk beribadah. Dahsyat. Membiasakan mengisi hari dengan menyusun kitab dalam berbagai disiplin ilmu. Dan mengepas dengan apik tujuan murni menyebarkan ilmu agama, padahal di balik itu ada agenda terselubung berupa mencari populariti, meninggikan reputasi serta menggapai kepimpinan. Jadi dia kempen orang supaya semayang malam, isi waktu dengan baik, ya, sebarkan agama. Dia kempen bagus kamu. Tapi di sebalik itu dia masukkan agenda apa? Cari populariti. Soho kamu lah ni, hebat kamu lah ni, tinggi reputasi, tengok kamu dah setara dengan mufti dah, tengok kamu dah setara dengan orang macam ni. Okey, malah ada yang dengan sebab ilmunya ditipu dengan kepimpinan, kekuasaan atas rakyat. Dengan talbis ini orang-orang pasti redha melakukan perjalanan jauh dalam rangka mengambil ilmu dari ulama tersebut. Ketahuilah talbis iblis ini bisa diketahui dengan mudah tatkala khalayak memang dapat mengambil manfaat dari karya-karyanya tanpa harus mendatanginya. Okey? Atau tatkala karya-karyanya dapat dibacakan kepada rakan-rakannya dan si ulama akan merasa senang kerana fakta tersebut. Ya, apabila tujuan dan niatnya menyebarkan ilmu syar'i. Jadi kalau tiba-tiba semua orang lain boleh manfaat dari karya dia, tulisan dia pun rasa senang. Malah kalau karya dia dibaca di kalangan kepada rakan-rakannya, maka
dia pun rasa okey, senang dia mendengar bahawa kitab dia dibaca di kalangan kawan-kawan dia pun baca. Okey. Seorang ulama salaf mengatakan, tidak ada satu pun ilmu yang ku ketahui kecuali aku ingin orang mengambil manfaat darinya tanpa penisbatan penyampaian ilmu itu kepadaku. Tak silap ini perkataan antara perkataan Al-Imam Syafi'i pun lagu tu juga. Dia suka kalau orang ambil ilmu tapi tak nisbahkan kepada dirinya. Biarlah orang tu jadi orang berilmu tanpa sebut dia pun tak apa. Jadi talbis iblis ni kadang-kadang macam tadi dia kata, kita tahu kita sedang ditipu apabila orang tu jadi alim, kitab dia dibacakan, karya dia, anak murid dia jadi hebat, tapi tak sebut pun nama dia. Dia pun rasa, tak sebut pun nama aku. Ataupun dia duduk tengah-tengah tengok Facebook, anak murid dia tu, hak dia pernah ngajar, dia ucap terima kasih pada guru-guruku. Dia pun tengok anak murid dia lah ni orang hebat, tak ada pun nama dia. Apakah dirinya sedang rasa untuk dipuji? Atau apakah saat dia mengajarkan ilmu itu benar-benar ikhlas kerana Allah? Sungguh halus talbis iblis. Kadang-kadang kita kena istighfar pada benda-benda yang halus ni sebab kita tak perasan dan kita tak sedar. Padahal kita sedang melakukan benda yang salah. Okey? Di antara mereka ada yang amat senang saat punya jumlah pengikut yang banyak. Mari pula. Bila dia dah hebat ilmu dia, mari pengikut follower banyak. Lantas iblis melancarkan talbisnya dengan membisikkan bahawa perasaan senang tersebut muncul kerana meningkatnya jumlah penuntut ilmu. Padahal hakikatnya kerana ada banyak pendukung dirinya akan menjadi tersohor. Okey. Talbis iblis lainnya kepada ulama yang sempurna ini, adalah tatkala merasa bangga terhadap ilmu dan ucapan sendiri. Talbis ini dapat diketahui ketika seandainya salah seorang dari muridnya meninggalkannya dan beralih kepada guru lain yang lebih berilmu, nescaya dia memberatkan hatinya. Patutnya dia kata, dia ngaji dengan aku lah. Jangan ngaji dengan orang lain. Nanti kalau jadi hebat, maknanya tu anak murid dia lah tu. Tak, sepatutnya bila dia anak murid dia pergi cari tok guru lain, dia rasa senang. Alhamdulillah, gila belajar tak apa. Belajarlah dengan mana-mana ulama pun. Lagi tinggi kedudukan dia, cari ilmu dengan siapa-siapa. Ada kata tak payah pergi ngaji pak lain, tempat saya ni ada belakang dah. Cukup dah. Itu antara talbis iblis. Kita senang kot kalau anak murid kita ni pergi ngaji dengan orang lain, ulama yang lebih hebat. Malah mungkin kadang-kadang sampai satu tahap dia boleh tapak ilmu yang lebih tinggi daripada kita. Dia macam seorang ayah lah tuan-tuan. Seorang ayah dia bangga kalau anak dia lagi cerdik daripada dia. Begitulah juga guru yang mursyid. Guru yang mursyid dia rasa senang kalau anak murid dia jadi orang yang lebih hebat daripada dia. Dan dia tidak menisbahkan kehebatan itu kepada diri dia pun. Anak murid saya lah tu. Tak, dia kata alhamdulillah orang tu dah jadi orang yang berilmu. Kalau dia tanya, bukan cikgu kau ajar dia dulu? Amal lagi ustaz lain yang mengajar dia pandai tu bukan sebab saya. Contohnya, ayat-ayat yang begitu menunjukkan dia tidak mengharapkan pujian daripada jasa dia. Ini adalah keikhlasan. Tapi kalau tiba-tiba dia cepat-cepat nak claim kredit, dia dulu ngaji sekolah dengan saya dulu, contohnya. Ataupun aku dulu mengajar dulu, dia tak tahu apa, aku mengajar dia hadis. Dulu dia mula-mula belajar hadis dengan aku. Jadi maknanya kadang-kadang iblis datang dengan talbis itu. Yang demikian bukan sifat orang yang ikhlas dalam mengajarkan ilmu. Sungguh perumpamaan orang yang ikhlas adalah seperti doktor yang mengubati orang sakit kerana atau demi mengharap pahala dari Allah. Yakni saat ada pasien yang sembuh melalui perantara seorang doktor, maka doktor itu pun turut senang. Jadi kalau doktor tu ikhlas kan, tiba-tiba pasien dia pergi jumpa dengan doktor lain, sembuh.
Dia kata mujur, alhamdulillah, akhirnya tu tak apalah. Betul dah tu. Maknanya dia senang tengok orang tu sembuh. Tak kira lah dengan siapa pun orang tu berubat, dia nak orang ni sembuh. Ulama pun patut lagu tu. Tak kira lah dia belajar dengan siapa, tapi yang penting apabila orang ni mendapat ilmu yang benar, ilmu yang sahih, orang ni dapat beramal dengan baik, alhamdulillah. Tak kira lah dia belajar. Oh, dia pergi ngaji dengan ustaz tu, muncul, alhamdulillah, ngajilah, tak apa. Kita sokong, biarlah ngaji, tak apa. Pasal apa? Pasal kita nak orang amal dengan ilmu. Bukan orang nak jadi, nak murid kita dan siapa. Tak. Baik. Talbis iblis yang samar. Ibnul Jauzi berkata, terkadang ulama yang sempurna ilmunya akan berlepas diri dari talbis iblis yang nampak dan nyata. Maka iblis datang kepada mereka dengan talbis yang samar, dan iblis berkata, aku belum pernah bertemu dengan orang yang sepertimu. Masya Allah. Belum pernah dengan orang yang sepertimu. Baik. Dia kata apa? Tak ada lagi orang hebat macam kamu ni. Sungguh betapa kamu tahu betul tentang jalan masuk dan jalan keluarku. Macam kita tu. Maknanya apa? Kita yang sedang baca talbis iblis ni, iblis pun kata, aku tak aja jumpa lagi orang seperti kamu. Kamu tahu belaka tipu daya aku. Ni kalau kita baca kitab ni. Kita baca kitab ni, iblis kata mari kat kita. Aku tak aja jumpa lagi orang. Kamu baca semua tipu daya aku. Kamu tahu semua tipu daya aku. Rupanya kita belajar ni ada juga tak cara dia nak tipu kita lagi. Macam mana? Jika ada yang bersangkutan menerima perkataan iblis ini, pasti dia binasa kerana terbuai oleh sifat bangga terhadap diri sendiri. Jika ada orang terbuai, kata, aku dah tahu belaka dah tipu daya iblis, sungguhnya dia binasa kerana terbuai oleh sifat bangga terhadap dirinya sendiri. Tapi kalau dia menolak berdamai dengan, betul aku tahu belaka, tapi aku tetap kena lawan iblis, nescaya dia akan selamat. Kita tahu belaka, kita ngaji belaka macam ulama hadis pun kita tahu, ulama Quran pun kita tahu, ulama fiqh pun kita ulama sastra. Aku tahu belaka. Iblis kata, hebat, aku tak ada jumpa lagi orang yang tahu belaka. Jalan masukku, jalan keluarku, kamu tahu semua. Kita pun rasa aku baca kitab talbis iblis, tak tertipu dengan talbis iblis. Sebenarnya saat itu kalau dia rasa macam tu, binasa. Habis tu macam mana ustaz? Kita baca ni sebagai salah satu cara ini, tapi kerja kita melawan iblis tetap berterusan. Istighfar, minta berlindung dengan Allah, lawan. Perasan tak kita? Kadang-kadang kita ni ada lagi tak sifat malas beramal? Ada lagi sifat riya? Ada lagi macam-macam lagi. Iblis tengah tipu kita ni walaupun kita sedang baca kitab talbis iblis. Tak? Jangan pernah berdamai dengan iblis. Jangan pernah kita rasa aku tahu belaka dah tipu daya iblis. As-Sari As-Saqati berkata, sekiranya seorang masuk ke sebuah kebun yang bertanamkan berbagai pohon yang Allah ciptakan, dan di sana juga ada berbagai burung yang Allah ciptakan, lalu setiap burung itu berbicara kepadanya dengan bahasa mereka, semoga keselamatan bagi kamu wahai wali Allah. Kemudian jiwanya merasa tenang oleh sebab apa yang dialami tersebut, bererti dia telah menjadi tawanan syaitan. Sampai tahap tu. Makna dia kata kalau seorang tu masuk dalam kebun, berbagai pohon ada dan berbagai burung yang ada, tiba-tiba sampai ke tahap burung itu bercakap dengan dia dengan pelbagai bahasa burung. Assalamu alayka ya waliyallah. Burung bagi salam kepada dia. Kemudian jiwanya merasa tenang. Dia kata, burung bagi salam kat aku. Maka sesungguhnya di saat itu dia menjadi tawanan syaitan. Kadang-kadang syaitan ni menampakkan kita hebat, nak suruh kita ni jadi tawanan dia. Nampak tak? Macam gini lah tuan-tuan. Kadang-kadang ada orang ni memikat. Waktu nak memikat ni, nak bercinta lah konon-konon, nak memikat, belanja makan KFC, belanja makan McD,
bagi barang kemah, bagi telefon, bayar topak. Dia bagi kesenangan-kesenangan. Pasal apa nak suruh dia tawan kita? Iblis ni dia bagi pun, kamu ni baguslah, bagi kena. Sebab tu kadang-kadang kalau orang peruqyah paling bahaya. Peruqyah ni, kadang-kadang peruqyah ni waktu dia ruqyah jadi. Maka syaitan pun datang, hebat kamu ni. Kamu ruqyah orang semuanya jadi belaka. Di saat itu dia telah menjadi tawanan iblis. Dia kena kata apa? Alhamdulillah, semua itu kerja Allah, aku tak ada apa-apa pun. Hanya Allah yang boleh memberi petunjuk kepada kita. Tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan dia. Nampak tuan-tuan? Payah tak? Baik, hari ni kita masuk pada bab baru. Payah nak lari daripada talbis ni. Habis tu lagu mana lah kita? Gi kanan tu kena tipu, di kiri kena tipu, gi depan kena tipu, undur belakang kena tipu, di atas. Berdoalah kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Allahumma hafadni min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bi'azamatika an ughtala min tahti. Minta Allah jaga kita daripada depan, jaga daripada belakang, jaga daripada kanan, jaga daripada kiri, jaga daripada atas, dan kita minta dengan kebesaran Allah, Allah jaga kita daripada bawah kita. Siapa? Thumma la'atiyan, iblis kata dah, thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Aku akan datang kepada dia daripada depan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri, sehingga kamu mendapati kebanyakan mereka tidak bersyukur. Macam mana tuan-tuan? Doakanlah kita semua. Saya pun minta doakan saya. Kita banyak baca kitab talbis iblis ni, tapi secara realiti nak menyelamatkan diri daripada tipu daya iblis ni bukan kerja mudah, bukan kerja senang. Sesenang baca kitab tak, tapi hati kita ni senantiasa dibolak-balikkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk Allah uji kita. Apa benar kita membenci iblis dan menjadikannya sebagai musuh, atau sebenarnya kita terjebak dalam tipu daya dia? Allahul Musta'an. Hanya kepada Allah kita minta pertolongan. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, talbis iblis terhadap para pemimpin dan penguasa. Yang ni topik barulah. Topik baru. Tajuk baru dah ni. Nak baca ke ni? Kita 1.45 dah ni. 1.45. Tapi kalau baca ni panjang. Kita baca setakat mampulah, setakat dan. Kalau main lama-lama nanti tak habis kitab kita ni pula. Baik, kita ambil 5 minit lagi. Talbis iblis terhadap para pemimpin dan penguasa. Ibnul Jauzi berkata, iblis melancarkan talbisnya kepada pemimpin dan penguasa melalui berbagai sisi. Namun kami akan menyebutkan yang terpentingnya sahaja di sini. Pertama, macam mana iblis tipu para pemimpin dan penguasa? Pertama, iblis melihatkan kepada mereka bahawa Allah mencintai mereka. Kerana jika tidak, maka tentu mereka tidak menjadikan mereka sebagai penguasa. Allah sayang kat kamu, sebab tu Allah jadikan kamu ni pemimpin. Tapi di saat dia memimpin, dia lupa kepada Allah. Okey. Menyingkap talbis iblis ini adalah dengan menasihatkan, jika memang mereka adalah wakil Allah dalam mengatur hamba-hambanya, maka hendaklah mereka menjadikan syariatnya sebagai sumber hukum. Kalau betul kamu rasa kamu dipilih oleh Allah, maka tegakkanlah agama Allah. Dan hendaknya mereka berbuat sesuatu yang mendatangkan keredaan Allah. Dengan demikian Allah pasti akan mencintai mereka lantaran mereka mentaati Allah. Adapun ihwal kerajaan dan kekuasaan, Allah pernah memberikan keduanya kepada orang yang dia murkai. Tengok, kita kena ingat jawapan dia. Kalau kamu rasa kamu jadi pemimpin kerana Allah sayang,
ketahuilah kerajaan dan kepimpinan yang Allah dah bagi kepada orang yang paling Allah murka. Siapa dia? Fir'aun. Kalau dengan kekuasaan tu menjadi indikator Allah sayang, kenapa Fir'aun jadi orang yang paling Allah murka? Kerajaan dia ke kerajaan kamu yang paling besar? Kerajaan Fir'aun lagi besar. Tapi dia jadi orang yang Allah paling murka. Maknanya apa? Jangan jadikan kekuasaan itu indikator untuk kita kata Allah sayang kat kita. Okey. Allah Azza wa Jalla pun telah melapangkan dunia ini bagi orang yang tidak dipedulikan olehnya. Harta pun sama juga. Dia jadi kerajaan, kekuasaan, dia kuasa, penguasa, dia pun dapat harta, kekayaan, lalu dia kata Allah bagi kepada dia kekayaan sebab Allah redha. Jawapan dia pun sama. Allah bagi kekayaan kepada Qarun, padahal Qarun adalah orang yang dimurkai oleh Allah. Macam apa tu dalam TikTok pula tu. Kenapa? Mana kita kata apa? Orang paling kaya boleh jadi orang yang paling Allah murka. Orang yang paling berkuasa boleh jadi orang yang paling Allah murka. Jadi apa alasan kita nak kata kekuasaan dan kekayaan kita adalah tandanya cinta Allah? Malah boleh jadi itu adalah istidraj. Allah sedang bagi kat kita untuk Allah Ta'ala hukum kita di akhirat nanti. Allahul Musta'an. Bahkan Allah juga pernah memberikan kekuasaan bagi sekelompok orang terhadap wali-walinya serta atas orang yang soleh sehingga para penguasa itu menindas dan membunuh mereka. Malah ada siapa yang dapat kekuasaan pergi bunuh wali-wali Allah, pergi bunuh orang-orang yang Allah sayang. Jadi kekuasaan bukan tandanya Allah sayang. Dengan demikian kekuasaan yang Allah berikan kepada mereka tidak lain untuk keburukan mereka, bukan untuk kebaikan. Jadi ingat para penguasa, jangan mudah-mudah menyangka Allah sayang kat kita bila Allah bagi kepada kita kekuasaan. Yang demikian termasuk dalam firman Allah, innama numli lahum liyazdadu ithma. Sesungguhnya kami beri tangguh kepada mereka hanyalah supaya bertambah-tambah dosa mereka. Yang kedua, iblis ni dia bagi tahu kepada orang yang penguasa. Dia kata kekuasaan itu perlu kepada wibawa. Jadi kamu kena lain sikit daripada orang. Jangan jadi macam tu. Tak, kamu kena sebab sifat pemimpin ni dia kena kena ada sikit sombong dia tu. Kena ada gah dia tu sebagai pemimpin. Agar mereka menyombongkan diri agar ditakuti dengan tidak mahu mencari ilmu serta tidak bersedia jua bergaul dengan ulama sehingga mereka mengamalkan pendapat peribadi sampai akhirnya mereka merosakkan agama. Jadi bila kena tegah, takkanlah tu pemimpin ni nak pergi ngaji dengan ustaz tu. Takkanlah pemimpin, kamu menteri kot nak duduk dalam majlis bersama dengan orang-orang awam, kamu kena ada. Akhirnya dia tinggalkan majlis ilmu, dia tinggalkan ulama kerana kesombongan diri dia. Dia jadi orang jahil dalam agama, kemudian dia merosakkan agama dengan kedudukan dia. Okey. Sudah diketahui bahawasanya watak manusia itu akan mencontohi sifat teman pergaulannya. Oleh kerana itu, jika para penguasa bergaul dengan orang-orang bodoh yang hanya mementingkan dunia, maka tabiat mereka pun akan meniru sifat bodoh orang-orang itu di samping karakter yang sudah ada dalam dirinya. Maknanya berjakitlah kebodohan tu. Kebodohan dia tu berjakit dengan orang-orang yang duduk mencari kekuasaan dan kedudukan. Okay? Dia tidak mendapatkan sesuatu yang dapat mencegah atau menghalangi dirinya, dan itulah sebab kebinasaan. Okay? Jadi talbis iblis yang kedua, dia kata penguasa ni memang kena ada sikap sombong sikit. Talbis iblis yang ketiga, iblis telah membuat mereka takut kepada musuh, dan iblis juga memerintahkan mereka untuk memperketatkan penjagaan. Namun disebabkan ketatnya penjagaan, orang-orang yang teraniaya yang berada di bawah kekuasaannya tidak dapat menemui dan mengadu kepada mereka. Talbis iblis pun dia tak nak bagi pemimpin dekat dengan rakyat. Jadi dia kata dia pun
kata nanti musuh datang kat kamu, bunuh kamu, jangan mudah-mudah bagi orang masuk jumpa. Kita lah ni musuh tak datang pun memang tak mari jumpa. Jadi nak macam mana tu? Abu Maryam Al-Asadi meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man wallahu Allahu syai'an min amril muslimin fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu azza wa jalla duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi." Barang siapa yang Allah serahi sebahagian dari urusan kaum muslimin, lalu dia menutup diri dari mereka, maknanya dia tak pergi jumpa mereka, dengan tidak menunaikan hajat, keperluan dan kemiskinan mereka, maka Allah akan menutup dirinya dari hajat, keperluan dan kemiskinan orang ini apabila dia kembali kepada Allah. Jadi ada talbis iblis terhadap penguasa sehingga mereka ni menutup pintu dari orang-orang bawahan dia. Yang keempat, talbis iblis je, mereka memperkerjakan orang-orang yang tidak cakap, tidak berilmu, tidak bertakwa, sehingga orang lain akan mendoakan keburukan terhadap mereka kerana mereka telah melakukan aniaya terhadap masyarakat. Mereka memberi para pegawainya makanan haram sebab didapatkan dari jual beli yang tidak benar. Mereka juga menetapkan hukuman had kepada orang yang tidak berhak menerimanya, tetapi mereka mengira telah berhasil menunaikan tugas sebagai pemimpin yang Allah pikulkan atas pundak mereka. Jadi dia ingat settle belaka, padahal orang yang dia lantik tu tak buat apa sebagaimana apa yang dia nak, dan mereka menganiaya orang-orang bawah. Siapa akan tanggungjawab? Dialah sebagai pemimpin. Ni alangkah jauhnya mereka dari kebenaran, kerana seorang amil zakat mempercayakan pembahagiannya jika seorang amil zakat mempercayakan pembahagiannya kepada orang-orang fasik, lantas mereka berkhianat, maka dia harus bertanggungjawab. Jadi sebenarnya orang bawah kita pun tanggungjawab kita. Jangan bila dah jadi pemimpin, saya bukan tu sebenarnya, saya suruh lain, dia anak buah saya tu tak dengar cakap saya. Tak kira lah, bila kamu dah jadi pemimpin, kamu kena ambil tanggungjawab lah, sebab kamu dah jadi pemimpin. Kalau tidak, baik tak payah jadi, contohlah kan. Jadi ada orang berlepas diri dari kepimpinan disebabkan itu bukan saya. Padahal bila kamu dah ambil tanggungjawab, kamu kena bertanggungjawab atas semua. Semoga Allah menyelamatkan kita. Yang kelima, iblis menjadikan penguasa memandang baik kebijakan yang sudah diputuskan atas dasar akal semata-mata. Mereka menghukum potong tangan seseorang yang tidak halal dipotong tangannya, atau membunuh seorang yang tidak halal dihukum bunuh. Iblis mengelabui mereka dengan mengatakan bahawa tindakan tersebut adalah kebijakan. Padahal kebodohan, dia hukum orang tak bersalah, dia rasa aku berbuat benar. Bahkan termasuk dalam talbis inilah pandangan mereka yang menyebut syariat Islam punya kekurangan, masih memerlukan penyempurnaan, lalu mereka menyempurnakan dengan potensi akal. Jadi dia rasa dia bijak. Iblis menampakkan dia ni pintar, rasa hebat, bijak, sehingga dalam bab agama dia lebih bijak daripada agama, sehingga dia buat dasar-dasar tak perlu berpandu kepada Quran dan Sunnah, kerana dia rasa dia lebih pandai daripada Quran dan Sunnah. Akhirnya dia akan menjatuhkan hukuman kepada orang yang tidak benar dihukum, dan berlakulah kezaliman. Ini merupakan ketertipuan yang sangat fatal, yang membunuh, sebab syariat Islam itu sendiri adalah kebijakan ilahi. Kalau nak kata kamu bijak, sebenarnya agama tu adalah hikmahnya, kebijaksanaan Allah. Yang mensyariatkan tu Allah Azza wa Jalla, yang paling bijaksana, yang maha bijaksana. Jadi kalau siapa yang anggap kepintaran dia lebih pintar dari agama, apa keputusan yang dia ambil tak perlu merujuk kepada agama, sebenarnya dia sudah ditipu oleh iblis. Maka tidak mungkin ada kekeliruan yang perlu diluruskan oleh umat manusia. Payah dah nak itu.
kalau dah tertipu tahap ni. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma farratna fil kitabi min syai'." Tidak ada sesuatu pun yang kami luputkan dari kitab Quran. Ni Allah Taala kata, "La mu'aqqiba li hukmih." Tidak ada yang dapat menolak ketetapannya Allah. Orang yang mengklaim dirinya, orang yang mengklaim demikian sama halnya dengan mendakwa adanya kekeliruan dalam syariat Islam yang sempurna, dan ini termasuk kekufuran. Ini termasuk kekufuran. Ada berapa? 7, 10, 11, 12, 13. Kita, oleh kerana masa kita tak sempat hari ini, kita berhenti pada poin yang kelima, di mana penguasa ni menyangka dia adalah orang yang pintar, tak perlu berhukum dengan hukum Allah. Okey. So kita akan sambung pada perkara yang ke-6 lah contohnya. Ini sikit lagi tak baca. Contohnya lah, okay, dalam dari sudut hukum, kami menerima sebuah riwayat bahawa Adud Daulah menyukai seorang gadis yang memikat hatinya. Dia pun memerintahkan supaya gadis tersebut ditenggelamkan agar hatinya boleh tenang dalam mengatur kerajaan. Boleh faham? Dia penguasa, dia terpikat dengan seorang perempuan. Akhir sekali dia hukum perempuan tu mati kena bunuh. Disebabkan apa? Supaya dia tidak terganggu dalam menjalankan pemerintahan dia. Ini adalah tindakan yang gila, dia kata. Sesungguhnya membunuh seorang Muslim yang tidak berdosa hukumnya adalah haram. Dan meyakini perbuatan ini boleh. Tak. Kenapa boleh buat? Dia kata, aku buat ni kerana tujuan jaga maslahat yang lebih besar. Pasal apa? Kalau aku terpikat dengan wanita tersebut, habis tak boleh nak jaga urusan kerajaan. Jadi hukum bunuh adalah yang terbaik. Ini adalah menghalalkan darah yang tidak halal baginya, dan boleh termasuk dalam kekufuran kalau dia meyakini perkara ini boleh dilakukan. Apabila dia meyakininya tidak boleh, tapi dia melihatnya sebagai kemaslahatan, maka ketahuilah bahawa sama sekali tidak ada kemaslahatan pada apa-apa yang menyelisih syariat. Ini sebagai contoh. Banyak lagi orang yang dia tengok maslahat, dia langgar agama kerana kekuasaan ada pada dia, lalu dia kata ni semua sebab aslam maslahat, ada kepentingan. Ni berapa banyak orang yang melakukan kemaksiatan sebagai pemimpin atas nama kemaslahatan, sehingga mereka lupa neraca Al-Quran dan juga As-Sunnah yang sebenar. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita berhenti sini. Okey, kita berhenti di poin yang kelima. Hari ini berapa bulan? 13 bulan 7. Okey, kita akan sambung nanti insya-Allah. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.